Haris, Haris, relax dulu. Ada benda, Apa? ada hal important ni nak bilang kau ni. Betul tak ni? Sabar, sabar. Betul, betul, betul. Haris. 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 Siapa dah pundek you lah? Lagi lah, lagi lah. Aku tak ready tadi. Tak lagi apa? Rekod? Haa. Lagi sikit, lagi sikit. Jom, jom, jom. Waiting for you. Sheesh.